Hai, untuk tutorial kali ini saya ingin menunjukkan cara bagaimana muat turun mBlock pada komputer. Pertama, anda perlu menaip di ruang pencarian iaitu mBlock. 2. Klik pada download mBlock5. 3. Klik bahagian previous version. 4. Anda perlu cari version 5.2 dan klik pada Windows Download untuk muat turun. Selepas selesai muat turun, klik pada V5 2.0 untuk muat turun bahagian dalam app. 5. Anda perlu klik pada bahagian Add dan klik pada mycest Blockduino lalu tekan OK. Sudah siap tutorial download mBlock? Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi di tutorial seterusnya.